Madam Ang, kenapa bising-bising pagi-pagi ni? Hai semua, nama saya Sheila. Video siri kedua ini adalah berkaitan tentang pembuangan sampah merata-rata. Isu ni memang sakit kepala. Tengok tu, aduh. Jom kita saksikan video ni. Jom. Wai. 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 Ayo, Wai. Wai. 你听到我在跟你讲话没有？我在教你没有？那你为什么坐在这里？把垃圾收起来，拿去丢。去。你在做什么？你在做什么？不是包了它就丢掉吗？为什么你在做什么？ 把垃圾分类啊，垃圾也要分类的吗？这么麻烦，做什么包起来丢掉就可以了吗？你不分，哪里可以让你乱乱丢的？Madam Ang, kenapa bising-bising pagi-pagi ni? Sudah, saya suruh dia buang sampah. Dia tak tahu dia pisah-pisah, dia kata apa nak recycle ke apa. So saya cakap tak perlu lah. Ikat saja ada orang buang kan? Ini sampah, kena asing-asingkan lah. Mana boleh campur? Dia kata recycle. Ah betul lah, recycle kita kena asingkan semua barang. Oh, kenapa? Ini untuk persekitaran lah supaya lebih elok. Persekitaran. Yalah. Betul. Kita buat sama-sama. Ya. Bersama-sama kita menjaga persekitaran serbaik. Iklan ini dibawa khas daripada Pusat Khidmat Dun Bukit Kepayang. Daiwa seidu podi idungal kupi visade. Assalamualaikum, saya Syamsia. Hai Keho, wasi Ang Kim Hong. Hai, 大家好，我系 Wai.